up, Malaysian? Anda sedang menonton BGW Masa Masa Malaysia. Hari ini BGW nak memperkenalkan satu resipi yang special. Makanan ini dipanggil sebagai rasam dalam bahasa Tamil. Rasam adalah macam sup herbal, tapi BGW nak masak rasam yang special, bukan sikit, special banyak. So rasam ni adalah rasam ayam, tapi tuan-tuan dan puan-puan, ini bukan ayam biasa. Hari tu BGW masak kambing dari Australia. Hari ini pula, ini ayam dari Malaysia yang dipanggil sebagai ayam kampung. Tapi ayam kampung mana saya pun tak tahu pasal ayam ni beli dekat pasar. So cara masak simple saja. Kita nyalakan api dulu ya. Zap. Okey, api sudah dinyalakan. Lepas tu masuk minyak masak. Okey. Minyak masak kena lebih sikit pasal hari ni ada banyak barang nak tumis. Tak banyak sangat lah, boleh tahan lah. Okey. So first kita nak tumbuk bawang putih. Selalu orang ingat nak bersihkan ataupun nak kupas kulit bawang putih ni susah sangat. Bukan susah. Okey, senang je. First potong dia punya kepala. Okey. Lepas tu hantam je macam ni. Okey. Lagi satu, potong dia punya kepala. Lepas tu hantam je. Itu je tuan-tuan dan puan-puan. Sekarang tengok ah. Senang nak kupas. Dia keluar macam tu je. Tengok. Senang nak kupas. Tak payah bersusah payah. Hari-hari masa boleh belajar banyak benda. Okey. So bawang putih boleh masuk dalam kita punya sate. Okey, sudah masuk. Dan kacau sikit. Minyak tak panas lagi. Tak apa, kita boleh tunggu. Sebelum tu, saya boleh potong barang-barang lain. Okey, benda ni kena bersihkan. Okey, so kita nak guna bawang sikit. Tapi bawang tak apa banyak-banyak lah. Okey, hari ni bawang kita pakai. Biar saya potong dulu. Ha? Baru saya boleh tahu suka tak dia. Okey. Saya rasa setengah bawang cukup lah. Setengah cukup, tak apa banyak sangat. Pasal ini sup herba, bukan kari ayam. Ini sup herba ayam, bukan kari ayam. Okey. So rasam ni ya. Kenapa kena makan rasam? Selalu ke rumah orang India, kita at least once a week kita masak rasam. Pasal rasam ni macam detox. Dia ada banyak spices kan. So spices tu detox kita punya body. Kita makan makanan luar, makan daging, makanan manisan, kropo, lotu, lotu, banyak barang kita makan. So seminggu sekali kita minum rasam. Sangat baik untuk kesihatan, okey? So, kita potong bawang. Okey, bawang putih. Dah macam okey. Kita masuk terus. Kita punya bawang merah yang dipotong oleh BGW. Okey, so bawang merah masuk. Bawang merah masuk. So, next. Kita kena ambil benda yang sangat penting untuk ayam. Selalunya kalau masak ayam, orang yang masak tahu lah. Kayu manis mesti kena masuk. Wow, bau pun hebat. Okay, so masuk kayu manis dan bunga lawang. Okay, bunga lawang saya rasa masuk satu, dua lah. Okay, api kena kecilkan sikit. Okay, daun. Kenapa kita masuk kayu manis dengan bunga lawang awal-awal dulu? Pasal dia akan hangus. Ada banyak benda nak masuk. Sebab tu saya masuk lepas masuk bawang. Lepas tu, ini cardamom. So, cardamom kita ambil satu, dua, tiga. Tiga lah. Tambah banyak sangat. Alamak, sudah jatuh. Satu, dua, tiga. Okey, tiga cukup. Tambah banyak sangat pasal dia punya bau banyak strong. So, kalau masuk banyak pun, dia akan too much lah. Semua benda kena ada sukatan yang, you know, average. Kalau tak, kalau banyak sangat pun sedap. Okay, so next kita kena masuk cili kering. Cili kering dia bagi rasam ni kepedasan. So cili kering kita ambil. Ini cukup lah rasa sama pedas dengan hari ni. Pasal kita nak masuk cili padi lagi, satu lagi. Okay, cili kering ni semua dah dicuci, jangan risau, semua dah dicuci dengan bersih. Okay, so cili kering I nak potong setengah je. Okay, cukup, dah potong. Masuk je cili kering. Api kena naik sikit. Alright, api naik sikit. Kacau, alamak dah cukup api. Okay, dapat. Kita kacau dan
Ambil satu cili merah, ini besar sangat. Okey, cili merah. Saya suka warna merah. So, sebab tu hari ni saya guna cili merah. Okey, cili merah ni senang je. Potong setengah macam ni, cukup. Alright. Masuk je cili merah. Lepas tu, kita ambil tomato, 2 biji. Dan I nak cili padi sikit. Orang Malaysia ni, kalau tak ada pedas, memang tak boleh. Kita memang mesti kena ada cili padi. Masak sambal kena ada cili padi. I masak kari pun lah, mesti masuk cili padi. Sambal kena ada, kari dal. Kari dal pun saya masuk cili padi. Okay. Masuk cili padi. Kau sikit. Oh, aroma sangat bagus. Aroma kayu manis, bunga lawang, bawang, bawang putih, cili kering. Hebat. Okay. So, lepas ni, okay, api kena kecilkan sikit. Kalau tak, dia akan hangus. Kita kena masuk tomato. Okay. Tomato, potong empat. Lagi potong empat. Okay, potong empat. Down. Okay, sementara kita tunggu, I dah lupa benda yang sangat penting ni. Jintan manis dengan jintan putih ni kena tumbuh dengan lesung ni. Okay. So, ini jintan manis. Mari tengok jintan manis. Okay. Yang ni pula jintan putih. And yang ni lada. Lada hitam. Tambah lada putih ya. Masuk lada hitam baru sedap. Okay. So, sekarang kita kena tumbuk. Tumbuh gaul. Okay, cukup. So, lanjut kita nak masuk dalam periuk semua ni. Ha? Okay, semua ni kita masuk. Jaga-jaga ya, jangan masuk sekali dengan batu ni pula. Habis cerita lepas tu. Okay. So, masuk ni. Ini dia herba ni. Masuk ni kacau. Okay, api kena naik sikit. Zap. Kacau, api sudah dinaik. Next, kita nak mato tomato. Mato pula tomato dengan mato sama rhyming. Ya. Kita nak masuk tomato. Okay, tomato yang telah dipotong boleh masukkan dalam. Okay. Oh, God. Lepas saya masuk jintan manis, jintan putih dengan lada hitam, I boleh dapat bau rasam tu. Wah, pasal rasamnya, ingredient yang paling penting adalah jintan manis dengan jintan putih. Lepas tu, lada hitam. Kalau tak mau pedas sangat, boleh kurangkan sikit lada hitam. Tapi, pedas baru ada power. Okay? So, kita kasih benda ni tumis sikit. Okay. Sekarang saya nak masuk kunyit. Kunyit. Setengah sudu lah, tak mau banyak sangat dah. Kunyit setengah sudu. Lepas tu, ini pula serbuk jintan manis. Okay, kita masuk satu sudu kecil ya, bukan sudu besar, satu sudu kecil. Okay, kalau tak cukup, sekali lagi kita tambah. Okay, kita sambung gaul, boleh rasa bau rasam. Rasa bau yang menyelerakan. BGW dah lapar ni. Masa pun dah lapar. Alamak, daun kari sudah lupa masuk. Tak apa. Belum terlambat lagi. Okay, daun kari satu. Dan dua lah. Dua tangkai cukup untuk hari ni. Ha? Okay. Daun kari sudah masuk dan gaul lagi. Naikkan api sikit dan kita boleh masuk air. So, air ni air panas lah. Tadi saya sudah boil, okay. Mari tengok dalam. Masuk air panas. Okay. So, lepas masuk air panas, boleh naikkan api sikit bagi dia mendidih. Okay. So, sementara tunggu rasa mendidih, kita ada satu kerja yang sangat penting, tuan-tuan dan puan-puan. Okay. Ini daun ketumbar untuk taruh last kali lah. Tapi sementara tu, kita kena masuk asam jawa.
ayam, kari ayam selalu tak pernah masak dengan asam jawa. Tapi kenapa pula rasam kena ada asam jawa? Pasal rasam ni, dia ada rasa herba. Lepas tu, dia kena ada rasa asam sikit baru dia sedap. So, sebab tu kita masuk asam jawa. Tak mau banyak sangat dah. Okay, macam ni cukup. Okay, untuk ayam macam ni, sikit macam ni cukup asam jawa. Okay, so I nak masuk air. Okay, so sekarang kita kena cairkan lah. Orang yang biasa masak tahu, bukan kerja senang untuk cairkan asam, tapi bukan susah juga. Tapi boleh lah. I dah biasa masak hari-hari, so I tak ada hal. Okay, asam jawa dah habis dicairkan. Okay, yang tak pakai ni kita buang lah. Kita buang dalam tong sampah. So, okay. Okay. So, air asam jawa telah dimasukkan. Yang benda tak pakai boleh buang lah. So, kita kena tunggu dia mendidih. Tapi, hari ini, selalunya rasam ni boleh minum macam tu je. Rasam biasa pun okey, tapi rasam ayam pun boleh minum macam tu je. Lagi rasam ayam kampung dia banyak baik untuk kesihatan. Pasal selalu orang cakap dia bagus untuk sel sama demam juga orang makan selalu rasam ayam kampung. So basically it's good for health lah. Okey, tapi hari ini BGW nak makan dengan satu benda yang sangat penting dan sangat menarik cara Malaysia lah. Okey, bihun. So I dah rebus bihun. I nak masak rasam ayam ni dan makan sekali dengan bihun. I selalu pergi kedai Melayu. I suka makan bihun sup ayam. Banyak sedap. So hari ni I nak cuba bihun sup juga. Tapi sup tu rasa rasam lah. Sup herba ayam ala-ala India, Malaysia, Melayu. Semua campur dah macam rojak. Okay? So kita tengok kita punya rasam. Okay, kita tunggu dia mendidih. Alamak, ladies and gentlemen, gas dah habis. Kita akan kembali selepas ini. I nak tukar gas. Alamak, gas habis. Apa ni? Damn it. Mana I letak gas? Sudah dapat. Gas sudah dapat. Gas sudah dapat. Nasib baik. I ada gas extra hari ni. Kalau tak ada, program kena postpone pula. Kalau TV tak apa. Okay. Yes. Itu dia. BGW power. Okay. Api sudah kembali. Sebab tu lah. Tengok tadi apa ni. Belum mendidih lagi, gas dah habis lah. Pasal tu, okey. Kita dah dapat balik gas, okey. Sementara tunggu dia mendidih, I nak potong ni daun ketumbar. So, daun ketumbar ni, last kali kena taruh atas sup. Baru sedap. Kari ayam ke, atau masak kari kambing ke, daun ketumbar confirm mesti kena ada, okey. Alright. Almost. Siap potong, okey. Sup pun dah nak mendidih. Oh, dah start mendidih, okey. Kita boleh masuk ayam sekarang, kan? Ayam boleh masuk, pasal ayam ni dia cepat masak. Sebab tu, I nak masuk last. Okey, dah masuk. Ayam semua dah masuk. Okey. Lagi satu tips saya nak bagi, ya. Okey, ayam ni kalau tengok ayam yang saya masuk tadi, semua I potong kecil. Ayam ni kena potong kecil, baru sedap. Pasal rasam ni, dia mendidih sekali dengan ayam yang dipotong kecil. Dia punya tulang, dia punya kulit semua. Oh, baru dia punya flavor semua masuk dalam rasam. Baru boleh rasa masa minum tu memang sedap. Okay? So, lepas masuk ayam, dia cepatkan masa air. So, lagi 5 minit, kita punya rasam akan siap. Sementara tunggu rasam kita siap, I nak tambah lagi sikit barang, iaitu tomato. Ini last touch lah. Okay. Masa yang tadi kita tumis. Ini kita taruh di atas dia. Okay. Kita buat macam ni. Taruh atas dia.
potong lagi setengah. Pilih run di atas dia. Squeeze, squeeze and then masuk. Tu je, senang. Okay? Okay, so sup sedang mandi deh. Naikkan api sikit. Oh, api sekarang bawa lah. Nasib baik lah. I had a guess. Extra. Kalau tak ada. Oh my God. Thank God lah. Thank God, thank God, thank God. Kadule, Tuhan, terima kasih. Okay. Oh, sedapnya bau dia. Okay. Jangan lupa untuk masuk garam. Okay? Jangan lupa pasal saya selalu lupa tapi nasib baik hari ni tak lupa. Okay. Tak cukup kita boleh tambah. Saya masuk dulu tengok. Ni confirm sedap lah. Nampak dia punya warna, dia punya ingredients saya dah tahu. Lama tak masa, saya pun busy pergi shooting sini, sana shopping, beli bela. Lepas tu sekarang MCO kan, sebab tu hari-hari nak masak. So, saya memang rindu rasam ayam. So, today I cook rasam ayam. Let me see. Garam cukup tak? Oh, kena tambah satu ayam. Kepedasan padu. Okay. Cukup garam dia. Okay. So, rasam kita sekarang dah mendidih. Ayam pun dah masak. Last sekali sangat penting, kita masuk daun ketumbar yang telah dipotong. Okey, masuk je semua. Ni daun ketumbar pun baik untuk kesihatan, lagi dia bagi aroma yang bagus. Makan dengan sup memang hebat. Okey. Lepas masuk daun ketumbar, kita kena masuk lagi satu benda yang penting. Ini dia, ini Malaysian style lah. Pasal orang India ni rasa memang tak masuk benda ni. Ini adalah bawang goreng. I selalu pergi kedai Melayu makan sup bihun semua, sup ayam semua. Mesti ada bawang goreng. So hari ni saya masuk bawang goreng juga dalam rasam. Cukup. Dan yes, sedia untuk dimakan. Tuan-tuan dan kawan-kawan, saya punya sup dah sedia. Tapi sebelum saya makan, saya punya cara selalu kena minum air dulu. Cuci mulut semua. Dan yes, bihun dah siap. Siap direbus, senang je bihun. Ambil air panas, masuk je boleh direbus. Okay, sekarang saya nak masuk sup ni. Sup yang menyelerakan ataupun dipanggil sebagai rasam ayam kampung. Okay, panas-panas kita masukkan. Masuk lagi sikit sup. Tak cukup lagi. Masuk lagi sup. Makan panas-panas lah, selalu memang sedap. Betul cakap. Orang yang suka makan memang tahu. Foodie-foodie semua tahu kan? Okay, panas-panas kena makan. Okay, sup dah masuk lagi. Air dah cukup sup. Pasal sup ni boleh minum macam tu je. Memang banyak sedap. Okay. Dah, dapur kita boleh on. Sekarang, BGW nak rasa benda ni. Tengok. Rasam ayam kampung dengan bihun cara Malaysia, cara BGW style masak. Tuan-tuan dan puan-puan, benda ni senang nak masak. Okay, let me see how is it. Oh my God. Power gila. So good. Nak makan sekali dengan ayam. Panas juga tapi boleh lah. So good. So good, so delicious. Tapi panas lah, memang panas. So. Kalau terasa nak makan macam ni, tolonglah rajin sikit masak di rumah. Tuan-tuan dan puan-puan, masaklah di rumah, senang. Ini tak banyak sangat, bajet kecil je. Ayam mau beli berapa ringgit? Lebih daripada RM10, RM15 tu je. Lepas tu ni barang-barang pun sikit saja. Mihun pun tak mahal sangat.
Saya rasa kalau nak masa untuk satu keluarga, bajet RM20 saja satu keluarga boleh masa. Lagi rasa ni sangat baik untuk kesihatan. Detox lah sikit badan kita. Baru boleh healthy dan boleh buat banyak benda. Macam tengok BGW hari-hari buat YouTube video. Pasal healthy, makanan berkhasiat, makan di rumah. Okay? Thank you so much. Terima kasih banyak-banyak untuk menonton masakan BGW. Anda pun boleh masak. Especially lelaki-lelaki di rumah, tolonglah isteri sikit. Bapa-bapa tolonglah isteri sikit. Dia pun, you know, perempuan semua dia orang kerja keras, kena bersih rumah, kena buat itu ini. Sekali-sekala kalau lelaki masak, dia orang gembira. Okay? Thank you for watching. More recipes coming soon. Kalau anda suka cara BGW masak dan masakan ini, tolonglah kalau bolehlah. I mean, you can put the hardship, tapi kalau boleh, masuk tu bunga mawar. Bunga mawar, BGW suka. So, you put rose, I'll be happy. Thank you for watching BGW Masa-Masa Malaysia. See you again. Signing off, BGW. Oh my God, I just love this, man. This is so good. Seriously, this is so good. Memang sedap. Pasal benda macam ni kedai tak boleh beli. Rumah saja boleh buat. Mana kedai ada rasam ayam sup? Tak ada lah. Rasam bihun ayam sup pula. Rasam bihun. Tak ada. Satu. BGW saja di seluruh Malaysia. Saya rasa di seluruh dunia. Saya tak pernah dengar. Anda pernah dengar ke? Kalau ada dengar, tolong komen lah. Saya boleh... Kalau anda dengar, tolong komen lah. Saya boleh pergi dengar. Thank you. Saya rasa kita boleh cut lah. Kalau tak, BGW akan cakap dan cakap saja. Cut!